Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaming headset yang ada dekat tepi saya ni antara gaming headset yang paling ramai orang DM minta saya review dari 2017 lagi. Tapi disebabkan kekangan masa plus saya pun tak ada produk ni, saya tak sempat review. Recently, HyperX punya team ada contact saya tanya adakah saya berminat untuk review HyperX Cloud Alpha ni. Of course, saya minta mereka hantar dan kalau ada masa saya akan review. Dan sekarang dalam video ni, saya nak bincangkan ataupun saya nak rungkaikan satu persoalan, iaitu adakah gaming headset yang pernah popular yang boleh dikatakan king pada tahun 2017 ni, HyperX Cloud Alpha, masih lagi valid untuk dibeli pada 2021. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Jom. Dari dulu sampai sekarang, saya memang suka gila dengan design HyperX Cloud Series punya headset lah. Dia pandai main accent warna merah dan juga hitam. Lepas tu dia pilih material-material yang mampu naikkan aura accent warna tadi. Dan dia punya design tu boleh dikatakan minimalis, tapi dalam masa sama ada gaming touch tu. Dekat headset dia sebagai contoh kan, kita boleh nampak material yang dia pakai leather ni, boleh dikatakan warna macam matte macam tu. Lepas tu dia punya tulisan HyperX ni jenis glossy. So, kontras antara dua elemen ni menyebabkan dia punya HyperX, dia punya logo tu keluar, muncul. Dan ada bebenang-bebenang merah yang mana kalau kita tengok dengan warna hitam tu betul-betul masuk lah. Dia punya penyambung antara headband dan juga ear cup ni dia pakai besi yang berwarna merah. Dekat sini dah boleh nampak dia punya durable tu. Dia punya ketahanan, dia punya solid dari segi build quality lah. Okay, ear cup dia dekat belakang ni kita boleh nampak ada logo HyperX yang glossy sikit. Cuma belakang ear cup ni dia punya surface ni tak cepat kotor. Dia bukan fingerprint magnet. Okey, untuk dia punya earpad pula dia pakai memory foam yang sangat-sangat lembut. Selesa gila untuk pakai. Seriously, dalam banyak-banyak gaming headset yang saya pernah try, even HyperX Cloud 2, HyperX Cloud Alpha ni yang paling selesa untuk kita pakai. Dia punya berat pun tak capai 300 gram tanpa kabel dan juga tanpa dia punya mikrofon. Dan bila kita pakai tak rasa panas langsung. Kalau nak guna untuk satu hari gaming pun tak ada masalah. Kita tak perlu cabut untuk bagi telinga kita bernafas. Tak perlu untuk HyperX Cloud Alpha ni lah. Dan dia punya bukaan ear cup ni jenis bujur telur macam tu. Macam untuk saya dia memang masuk. Tepat lah. Dan bila kita pakai kan, dia punya ear cup, dia punya earpad ni memang sentuh gila. Ataupun kita kata dia tekan kita punya kepala, tapi dalam konteks yang selesa, bukan tekan yang menyakitkan macam tu lah. So headset ni dia datang dengan detachable cable, braided detachable cable. Dia bagi kepada kita dua pilihan, sama ada kita nak pakai yang split audio headset dan juga mikrofon ni, ataupun kita nak pakai yang combo, yang satu kabel je tapi kita boleh cucuk dekat kita punya laptop ataupun smartphone lah. Dari segi compatibility, dia boleh guna dekat kita punya smartphone, dekat kita punya laptop, dekat kita punya PC, dekat PS4, PS5 dan juga Xbox. Banyak gila kot. Tak ada masalah bab tu. And dia datang dengan satu mikrofon jenis boom mic. Mic ni pun jenis detachable. Kita kena pasang dekat ear cup belah kiri macam ni, dan kita boleh adjust ikut kedudukan kita punya mulut lah. Tapi dia recommend kepada kita supaya letak lebih kurang dalam 2 cm macam tu, baru kita dapat audio yang mantap. Kejap lagi saya akan demo kepada anda tentang dia punya mikrofon. Okey, saya nak cerita dari segi kalau tadi saya dah cerita dari segi keselesaan, this is the best gaming headset yang mampu bagi comfort kepada user dia. Sekarang saya nak cerita tentang audio quality. Okey, audio quality untuk HyperX Cloud Alpha ni, apa yang saya boleh kongsikan dengan anda, kalau kita duduk pada tahun 2017, saya akan kata this is the best gaming headset yang saya pernah guna lah. Tapi bila kita bawa dia kepada tahun 2021, dia berada dalam kategori yang mantap, tapi saya tak boleh puji dia dengan melampau sebab dia punya kualiti tu lebih kurang something like that. Macam contohlah, dia punya high dengan mid tu dia agak biasa.
dia punya bass dan low menenggelamkan dia punya high dan mid tadi. Jadi kalau kita guna untuk layan lagu yang dia punya bass tu kuat, okey. Tapi kalau kita layan lagu yang bass dia tak ada, kita akan dapat rasa bunyi dia tu macam, bukan macam tin kosong, tapi dia macam tak lengkap. Satu bunyi yang tak lengkap. Nak tak nak lagu tu ataupun video yang kita layan tu, dia mesti ada bunyi bass. Barulah audio yang kita layan tu harmoni sedap untuk kita dengar lah. Lepas tu kalau untuk gaming memang tak ada masalah. Dan untuk pengetahuan anda, memang kebanyakan gaming headset dia memang kuatkan bahagian low dan juga bass tu supaya kita dapat layan bunyi dentuman, explosion, bunyi tembakan dengan lebih syok lah. That's why macam sama juga dengan HyperX Cloud Alpha ni, bunyi dia tu memang lebih kepada bass compare dengan bunyi mid dan juga treble. Kalau anda nak guna Cloud Alpha ni untuk layan lagu, untuk layan Netflix, maybe anda boleh fikir 2 kali sebelum beli, ataupun maybe anda boleh try guna dulu sebelum anda beli. Kalau kena dengan anda punya selera, kena dengan anda punya nafsu, anda boleh belilah Cloud Alpha ni. Dari segi isolation pula, gaming headset ni bagi saya okey. Kalau kita set dia bawah, volume dia bawah 50%, memang kita akan dengar bunyi dari luar masuk lah. Tapi once kita dah set dia punya volume tu ke 50%, kita tak akan dengar dah bunyi luar. Kita dah dapat fokus kepada apa yang kita sedang guna. Tak kisahlah untuk layan lagu ataupun untuk main game. Sekarang saya akan demo kepada anda bunyi dia punya mikrofon macam mana. Saya akan guna kabel yang combo ni sebab dekat saya punya Aorus 15G ni, dia punya audio jack tu dia dah bercampur dua antara mikrofon dan juga headset. So dekat dia punya kabel, braided kabel ni, dia dah ada label. Yang ni kita kena cucuk dekat headset, yang ni kita kena cucuk dekat kita punya laptop. Okey, audio yang anda dengar sekarang, saya guna mikrofon yang ada dekat HyperX Cloud Alpha ni. Setting saya sekarang dari segi volume recording tu dalam 30% sahaja. Kalau saya set kepada 50, suara saya akan pecah lah. Audio dia bagi saya, macam saya bagi tahu tadi, kalau kita bincang gaming headset ni pada tahun 2017, dia punya audio recording ni memang mantap habislah. Tapi sepanjang 2017 hingga 2021 ni, saya dah test banyak gila gaming headset. So saya boleh kata yang audio recording dia tu biasa-biasa sahaja. Anda boleh nilai sendiri suara saya tu memang berubah, ada compression sikit sebab HyperX Cloud Alpha ni ada noise cancellation. Saya diam sebentar supaya anda dapat nilai sendiri dia punya noise cancellation tu. Memang tak ada noise langsung, that's why suara saya berubah sebab dia kena compress. Audio dia kena compress supaya tak ada noise berlaku lah. But still, kalau kita bercakap dengan kawan kita akan kata audio kita jelas, bolehlah sampaikan message. Dari segi clarity tu, okey sangat-sangat lah. Overall untuk HyperX Cloud Alpha ni, memang betul kalau dia berada pada tahun 2017, saya akan puji dia dengan melampau. Tapi untuk tahun 2021 ni, dari segi audio quality tu, kalau untuk gaming memang langsung tak ada masalah. Cuma anda kena take note yang Cloud Alpha ni dia bukan 7.1 virtuous surround punya audio, tak, dia hanya stereo saja. Tapi dengan stereo tu pun dia punya audio stage tu dah boleh kata besar dan kita boleh detect enemy dengan jelas lah, kanan ataupun kiri, tak ada masalah. Tapi kalau kita bincang bab audio music, di sini ada kekurangan sikit lah. But macam saya bagi tahu, mungkin kalau anda guna headset ni, dia kena dengan selera anda. Ataupun mungkin kalau anda nak cari solution, anda boleh download equalizer dan anda boleh rendahkan dia punya bass, anda bagi dia balance dengan low, dengan mid dan juga high. InsyaAllah audio yang anda dengar tu shock jugalah. Saya tak kata yang audio dia tak best, tapi disebabkan saya dah test banyak gila gaming headset, saya dah test banyak headset, even kita cakap studio headset. So dia punya audio ni bagi saya ada yang lagi bagus lah. Alright, dari segi keselesaan tu, memang yang ni adalah sales point terbesar untuk HyperX Cloud Alpha ni. Anda pakai dia dari segi selesa, dia punya clamping force tu pun okey. Lepas tu dia punya earpad ni, dia pakai leather yang lembut gila. Kalau kita guna dalam satu jangka masa yang agak lama pun tak ada masalah. Dari segi panas pun tak ada isu yang besar lah. So itu sahaja review saya untuk HyperX Cloud Alpha. Jujur saya kata, kalau anda sedang cari satu gaming headset yang boleh diguna dalam seharian tanpa ada masalah panas, anda boleh cuba HyperX Cloud Alpha ni. Tapi kalau anda sedang cari headset untuk layan lagu, untuk layan movie, mungkin anda kena ubah dia punya equalizer supaya kena dengan jiwa anda. Itu saja dari saya. Kalau anda berminat untuk beli produk ni, anda boleh klik link yang saya sediakan dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.